Selamat tengah hari, anda bersama saya Imno Ruben dalam Semasa 12 edisi ke-7 Disember. Ketua Menteri Datuk Petinggi Abang Zohari Tun Abang Haji Openg yang berada di Beijing berpeluang melawat pejabat perbadanan kereta api dan kejuruteraan China. Lawatan itu bertujuan meninjau teknologi digunakan dalam kereta api ringan di China. Beliau yang dalam lawatan kerja selama 5 hari turut berkunjung ke stesen kereta api kelajuan sederhana lambat magnetik dan terapung maglev dekat Beijing. Beliau bersama rombongan yang turut disertai pengerusi Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC, Tan Sri Abdul Aziz Hussein, turut diberi peluang menaiki kereta api itu. Ketua Menteri telah mengumumkan rancangan untuk membina transit aliran ringan menghubungkan Kuching ke Serian ke Kota Semarhan dan Damai. Lawatan ke China merupakan antara usaha untuk melihat teknologi bersesuaian untuk digunakan di sini. Lebih banyak tumpuan dalam meningkatkan kecekapan dan penyampaian bantuan kerajaan kepada Bumiputera merupakan antara agenda utama pada Persidangan Agong UMNO 2017, kata Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Datuk Seri Mustafa Mohamed. Beliau berkata kerajaan yang diketuai oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak juga akan memberi tekanan kepada perusahaan kecil dan sederhana serta memperkasa syarikat Bumiputera untuk mengeksport dan terlibat dalam ekonomi digital. Tambah beliau, ini terbukti menerusi penubuhan agensi-agensi seperti Unit Pemandu Agenda Bumiputera, Majlis Amanah Rakyat dan Tabung Ekonomi Kumpulan Usahawanan Negara yang antara lain bertujuan meningkatkan penyertaan Bumiputera dalam ekonomi. Beliau berkata demikian pada Perhimpunan Agong UMNO di Kuala Lumpur. Beliau berkata lebih penting lagi kerajaan komited dalam memastikan kesejahteraan mereka yang kurang berkemampuan menerusi pelbagai dasar termasuk bantuan rakyat Satu Malaysia dan projek infra rakyat. Berita itu tadi mengakhiri segmen Semasa 12 hari ini. Saya Minor Ben, terima kasih. Jangan lupa untuk like dan share ini melalui laman sesawangtvsarawak.com anytime, anywhere.